ikhwan, guru kepada Imam Asy-Syafi'i, Sufyan bin Uyainah. Imam Syafi'i belajar dengan Sufyan bin Uyainah, nama tokoh besar. Sufyan bin Uyainah ni ikhwan, satu hari dia baca ayat Quran, ayat ke-38 daripada suratul An'am. Dalam ayat itu Allah Ta'ala kata, وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ. Allah kata dalam ayat itu, dan tidaklah binatang, وَمَا مِنْ دَابَّةٍ, tidaklah dabbah, binatang melata di bumi, وَلَا طَائِرٍ, dan tidaklah burung, يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ, burung yang duk kepak dua sayap dia terbang tu. Tidaklah binatang di tanah ni dan burung yang buka sayap terbang besar-besar ni, Allah kata, illa umamun mislukum, melainkan mereka tu makhluk Allah, umat sama macam mana kamu. Apa makna mereka sama macam kita ni? Mereka tu umat macam kamu juga. Imam Sufyan bin Uyainah bila dia tafsir ayat ni, apa dia kata ikhwan? Dia kata, minhum man yakuna ala akhlaqi siba'il adiyah. Dia kata manusia ni, kalau dia tak jaga hati dia tak rawat hati dia, dia akan jadi seperti ayat ni kata, persamaan dia tu dengan binatang liar. Manusia akan dapat hati macam mana hati binatang. Dia akan ada akhlak anjing, dia akan ada akhlak khinzir, dia akan ada pada dia akhlak kalde. Dia akan ada pada diri dia akhlak daripada burung merak tu. Akan ada kepada dia ikhwan. Bahkan kadang-kadang kebodohan dia itu seperti mana binatang yang bernama himar. Kerana Allah kata mereka itu umat seperti kamu, maka kalau kita tak jaga hati kita, kita tak rawat hati kita, kita akan dapati hati kita seperti itu. Seperti anjing, seperti khinzir, seperti kala, seperti ular, seperti himar, akan jadi. Dan hati kita boleh jinak seperti burung. Hati kita boleh kasar seperti serigala. Boleh jadi seperti musang. Kesemua itu bergantung sejauh mana Allah tutup hati kita. Dan secara zahirnya Imam Sufyan bin Uyainah kata, bila Allah tutup hati kita, kita akan dapat lihat akhlak orang itu secara zahir menyerupai binatang. Itunya Allah Ta'ala kata, ulaika kal an'am balhum adal. Mereka seperti binatang ternak, bahkan mereka lagi sesat. Maknanya ikhwan, salah satu daripada perkara yang kita kena ajak diri kita ialah melihat balik. Dalam hidup kita ini berlaku dak wiqayah, penjagaan, perlindungan, pemeliharaan diri kita daripada dosa. Kalau terjebak dengan dosa, itu bukanlah sesuatu benda yang dikatakan keluar daripada fitrah. Cumanya kalau terjebak dengan dosa, apa kita patut buat? Istighfar. Itu saja. Membudayakan istighfar ini. Mengajak anak-anak kita di sekolah istighfar. Yang peringkat rendah, peringkat menengah, peringkat tinggi, peringkat menara gading, istighfar. Mengajak rakyat dalam negara ini beristighfar. Dengan kita bertaubat kepada Allah, banyak masalah kita selesai. Kerana hidup ni bukan saja berdiri di atas tapak kaki, dua tapak kaki. Tapi hidup ni juga ada nilai barakah. Bila stop nilai barakah, hidup kita jadi kucak kacil. Bila terbuka pintu barakah, hidup kita jadi aman, jadi tentera. Inilah ikhwan, dampakkan buruk kepada dosa. So kerja kita mak bapak, selama anak kita di bawah jagaan kita, kita kena didik dia, arah dia kepada taat pada Allah, akhlak baik. Luar daripada mata kita, dia dengan Allah lah. Tapi sebelum dia keluar daripada mata kita, asuhan kita ikhwan. Dalam sebuah negara, pemimpin kena asuh rakyat. Asuh. Kita macam tak balance ikhwan. Masalah kita
dengan penyelesaian dia tak balance. Masalah besar, penyelesaian sikit sangat. Hanya kalau masalah 100, kalau selesai baru 5%, itu bukan kejayaan. Maka macam mana nak selesai masalah ni ikhwan? Kena kembali ke sini.